Senyum deh. Sini cah, sini slow. Duduklah Kimi, abang ambil gambar. Duduklah abang ambil gambar. Duduk. Dah nak naik lagi ke? Okey, jalan. Tak boleh, kau budak kecil nanti dia orang marah. Kimi nak naik. Kimi nak bawa. Amy nak bawa. Ni kau kisah nak bawa. Okey, kau turun dulu. Pergi dia naik. Nanti kau bawa. Lafa tak? Boleh. Boleh. Okey. Dah. Afi boleh naik. Tak boleh. Tak boleh nak marah. Tak boleh. Okey, cukup. Okey, jalan. Bye, boleh. Tak payah kejar. Jangan.